இருக்கு இங்க இருக்கு. ஹேப்பி பர்த்டே டு யூ, ஹேப்பி பர்த்டே டு யூ, ஹேப்பி பர்த்டே, ஹேப்பி பர்த்டே, ஹேப்பி பர்த்டே டு யூ. ஓகே, ஹேப்பி பர்த்டே டு மம்மி, ஹேப்பி பர்த்டே மம்மி, ஹேப்பி பர்த்டே டு மம்மி, ஹேப்பி பர்த்டே மம்மி. Happy birthday yo yo, happy birthday yo yo, happy birthday, happy birthday, happy birthday yo yo. Padahal enggak usia perkawinan lagi. Hello guys, hari tu aku make up dinner sebenar birthday yang ke 18. Come on. Come on guys. Come on guys, Bel. Say come on guys. 2022, 5 Jun 2022. Best. Come on guys. Come on guys. Hey. Today is happy birthday guys. Banyak punya aku kat madang ngeri tadi. Dia nak dengar aku berjakau. Dia pada new focus untuk buka dia. Dah sampai tanya dia. Nama? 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 Ini kita birthday tu udah pati tu. New Fortune Restaurant. Sorry Kai. Restaurant legend di Sarikai guys. Makanan yang sudah sedap tapi murah. Anda nak? Boleh lah. Duduk. Dini. Boleh tak? Kamu kekek, masa apa? There is in the way. Wow, Megan. Kita baru mencoba apa ya? Tidak main baru lagi. Wow. Wait, Zoe. Wait, Mami, kita take a photo dulu. Mami, take a photo. Ada di sini. Itu apa? Itu apa? Oh, hati oh, ya oh. Ini buat ya. Iris, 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 come on. Iris, hold this cake. Wow. Ya, udah belaku. Eh, Kai, lindin dulu.
birthday, mami. Balik ko ayo. Happy birthday, mami. Lagaw ko mami lagi ako. Hindi ako. Birthday. Yung kumpon mo. Yung birthday. Kutang ko nung kumpon. Ano ko yung musen kaya? Iwan na beli yung kasiti ajo. Rino mo na. 30. Oh, sorry. Tungguan. Terbang. Tiga pasang lilin guys. Maksudnya berapa? 3 tahun. No. Lagu dulu, wait, dah nyap lagu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Makan restoran.
now? This is boat. Kia akan mainnya tinggal. Licin. Lapar tau. Dia minta amat aja. Nanti nak. Ini sen nak. Dah. Is it yummy? Yummy. Tahu makai. Semuanya kan jadi dah. Gemar. Indai makan-makan. Ya. Kau main rumah. Benar belum cerita selesai dah. Ya, kalau main. Dia cerita. Kau cerita dua ya. Di sini botak rumah. Kalau main dah. Ada di setting ke main? Nunggu. Bye.